Apa kabar semua? Apa kabar semua? Selamatkan. Yakinnya untuk kita meraihkan sebahagian ada kejayaan dan juga cabutan bertuah. Hari ini cabutan bertuah kita sangat lumayan. Kemungkinan besar ada di antara kita yang akan dapat 3 juta. Nanti saya akan terangkan bagaimana cabutan bertuah ini dijalankan. Baik, saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan, sila masuk tuan. Sila masuk penduduk dewan. Saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan, para hadirin yang saya hormati, boleh dengar suara saya? Boleh. Puan, kan? Baik, kita ada satu permulaan. Apabila ditanya apa khabar, semua jawab luar biasa mantap. Boleh? Boleh. Sekali lagi, apa khabar? Apa khabar? Luar biasa, mantap. Apa khabar? Ya, anda luar biasa mantap pada petang ini. Berikan satu tepukan yang gemuruh untuk diri anda sendiri. Tuan-tuan dan puan, saya Khairul Anwar Osman, lebih dikenali dengan panggilan YB. YB Yang Boroi. Ya, lebih dikenali sebagai YB daripada pihak manajemen, daripada pihak pengurusan syarikat Stanley Malaysia, ingin mengadu-ngadukan kehadiran saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan pada petang yang berbahagia ini. Pada petang ini bersama dengan kita, kita ucapkan ribuan terima kasih. Kita ada tetamu istimewa iaitu Datuk Wan Sahar. Berikan satu tepukan kepada dia. Kita ada Datin Rahmah. Berikan satu tepukan kepada beliau. Kita ada ramai pimpinan-pimpinan. Kita ada Mr. Dennis. Kita berikan satu tepukan. Kita ada Tommy. Dan kita ada Encik Yus. Dan kita ada wanita yang paling-paling cantik. Dan anda semua, sekali lagi saya ucapkan terima kasih datang ke Pogen Majlis Stanberry Malaysia. Berikan satu tepukan bagi dia anda sendiri. Baik, saudara dan saudara, tuan-tuan dan puan, saya ingin mengaturkan kitanya Pogen. Yang pertama, kita akan menjemput pengarah operasi Stanberry Malaysia untuk menyampaikan sedikit kata-kata aluan yang beliau akan menerangkan dengan lebih lanjut apa itu sebenarnya perniagaan Stanberry. Yang kedua, kita akan lihat bagaimana plan pemasaran kita, bagaimana perniagaan kita boleh melahirkan mereka yang mendapat pendapatan sebulan RM2,000 atau RM62,000 atau RM600,000 atau RM300,000. Ini luar biasa saudara. Memang plan ini sangat luar biasa. Sebentar nanti daripada pihak pengurusan syarikat akan menerangkan. Kemudian kita ada cabutan bertuah. Selepas cabutan bertuah yang pertama, kita ada testimoni tentang kejayaan dan mereka yang telah berjaya bersama dengan perniagaan kita. Dan kemudian kita ada closing ataupun penutup acara. Kita ada sekali lagi untuk hadiah yang utama, iaitu hadiah tablet yang bernilai hampir RM1,000 hari ini. Baik, saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan yang saya muliakan, sedikit saya ingin memberi satu penerangan yang ringkas. Anda yang datang pada hari ini sangat istimewa. Anda yang datang pada hari ini sangat berkuah. Kenapa dan mengapa? Sebab Stanberry baru bermula 2 minggu yang lepas di sini. Maknanya anda adalah yang bersama dengan kita orang yang paling terawal dalam perniagaan kita. Okey, perniagaan kita sangat unik. Perniagaan kita ini sangat istimewa. Perniagaan kita ini hanya bermodalkan RM150, anda akan mendapat berbagai-bagai keistimewaan seperti member club. Anda boleh main golf. Suka main golf?
Di belakang tu nanti kita akan buat football. Anda boleh tengok, anda boleh pergi ke taman tema permainan kita di tingkat 2 dan tingkat 3. Di samping juga kita juga ada kafe. Kafe. Anda boleh ajak kawan-kawan datang di sini, anda akan dapat duit. Jemput kawan datang sini. Jemput kawan datang sini, anda akan dapat duit. Nah, inilah perniagaan kita yang sangat istimewa. Itu sebab saya memilih perniagaan Stanley Malaysia kerana perniagaan ini tidak perlu kita mengatur waktu kita. Syarikat yang aturkan perniagaan kita, sebab anda boleh guna seluruh keseluruh apa yang ada di sini. Inilah kepunyaan anda. Dengan modal RM150 seumur hidup, tidak perlu maintain, tidak perlu bayar bulanan, tidak perlu bayar bulan tahunan, anda akan menggunakan semua kelengkapan kita ini untuk bisnes anda di sini. Kita sediakan bilik, kita sediakan dewan seminar, dewan seminar kecil, dewan seminar besar. Kita sediakan bilik diskusi, kita sediakan tempat permainan golf, kita sediakan tema permainan kanak-kanak. Ini semua adalah milik anda. Okey tak? Okey tak bisnes yang menjadi? Okey. Okey kan? Baik. Bersama-sama dengan kita, saya ingin memperkenalkan seorang anak muda yang dinamik, tokoh seorang usahawan yang beliau akan bersama dengan kita. Beliau adalah pengarah operasi untuk Stanberry Malaysia yang akan bersama dengan kita bagaimana untuk menjayakan perniagaan Stanberry. Saya dengan segala hormatnya menjemput saudara Stephen Gunn bersama dengan kita. Dipersilakan. Thank you. Terima kasih Abang Anwar. Okay. So Dato' Wan, okay, Natin, lain-lain, okay, semua leader. Saya akan cakap Happy New Year, Kongsi Fah Chai. Tahun ni kita semua mesti Fah Chai. Fah Chai ni kita mesti jadi kaya. So ada satu hari, ada satu orang, dia masuk ke kedai burung. Dia tanya itu bos, bang ni burung berapa harganya? Abang tu cakap, ini burung RM5,000. Lepas tu abang tu syok, kenapa ni burung mahal sangat RM5,000? Lepas tu bos tu cakap, sebab ini burung, dia berhenti bercakap. Oh, patutlah RM5,000. Lepas tu orang abang tu jalan-jalan lagi, nampak satu lagi burung tu. Dan tanya tu bos tu, ini burung harga berapa? Oh, bos tu cakap, ini burung RM20,000. Oh, mahalnya, kenapa? Lepas tu bos tu cakap, sebab ini burung, dia tahu main komputer. Oh, lagi dia jalan-jalan lagi, tak puas hati lagi tanya, bos, ni burung harga berapa? Dia cakap, ni burung harga RM50,000. Oh, syok dia tanya, wah itu burung reti cakap, ni burung reti main komputer. Ini dia tahu main apa? Itu bos tu cakap, apa pun tak reti, kenapa dia boleh jual RM50,000? Dia pun heran, dia tanya bos tu. Lepas tu bos tu cakap, sebab yang tadi dua burung tu panggil dia bos. Faham? Kita semua nak jadi bos, betul tak? Dah Stanberry, inilah misi kita. Kita nak semua orang jadi dah burung RM50,000. Siapa tak nak setiap bulan untung RM50,000? Semua nak angkat, jangan tak nak angkat tangan. Semua nak. Nah, ini perjanjian. Ini itulah Stanberry yang kita nak. Okey. So, hari ini saya akan ceritakan macam mana cara yang paling sedap dengan market. Semua orang pernah pergi MLM lain-lain tengok-tengok kan. Semua orang takut. Tapi you tengok apa strategi kita, you dapat 5 figure satu bulan. Just bawa orang mari, senang sahaja. Tanpa maintenance, tanpa susah-susah. Kita tak ada credit card you setiap bulan charge you RM600,000. Tak ada. Kita tak ada buat. Ini misi pertama kita. Misi kedua, siapa tak nak kesihatan? Dalam kita punya satu hanya apa kita nak? Kekayaan dengan kesihatan. Kalau ada kekayaan, tak ada kesihatan, kalau kita meninggal awal, tak guna juga. Duit dekat bank, tapi kita dekat mana? Dekat atas. So, ini kesihatan pun penting juga. So, kedua-duanya misi kita, kekayaan dengan kita cakap kesihatan, dua-dua kita nak bagi semua member. Okay, semua member, ini tujuan kita. So, dari segi apa kita? Macam mana kita nak member kita dapat kekayaan dengan kesihatan sekali? So first, kita cakap lah kenapa hari ini semua orang nak join Stanberry. Kita bagi you 3 reason, 3 sebab kenapa you nak join Stanberry. Satu, company yang kukuh.
kita cakap after MCO, semua orang bermasalah dari segi kewangan. So company syarikat DFN Holding Senyam Berhad, DFN Resources Senyam Berhad, ini top 5 shareholder dekat Amfus, Amfus Berhad. Mbank, under Mbank ada Amfus, Amfus REIT Berhad. So ini top 5 shareholder dia, boleh invest 20 juta dekat Summit. So bawa FundX, tadi Anwar sudah cakap 12 juta sudah spend. FundX Golf, dalam masa 2 bulan kita akan buka itu tu 3 hingga 5 juta. Lagi kita punya MLM sini 2 ke 3 juta. Inilah syarikat yang kukuh, ha? Syarikat yang kukuh. Kita ada satu syarikat lagi, SVP Marketing. Kita nak semua member kita dapat benefit dari Summit. Summit. So next time SVP Marketing dia akan jadi pergi cari merchant macam Ampang Bowl lah, Summit Hotel lah, FundX, FundX Golf, Cafe, kita semua janji member datang sini dia mesti dapat sedikit manfaat dari segi diskaun. Contoh sekarang ini pergi Summit Hotel tinggal, dia cakap stand by member atau kita tolong buka, dia akan dapat member ring, member ring 140 termasuk 2 breakfast, ha? So inilah SVP punya tujuh lah. Kita ada syarikat kukuh, syarikat yang A, ha, syarikat yang A, ya. So ini sambil kita, ha, ini bawa FundX Golf tadi video tu, FundX World ni FundX Golf. Next time kalau main golf, ha, ke sebelah, kalau main golf 1 jam, ha, 1 jam tak payah ada matahari apa-apa, ada aircon. Kalau 1 jam RM25 hingga RM30, okey. Okey kan? Dah sebelah, ha? So ini FundX Golf. Lepas tu member kalau makan, makan nasi lah apa-apa, ada price, ada discount price lagi, start price lagi, itu lagi baik, ha? So ke sebelah ni kita akan ada jalan. So ini stand by dekat sini, kita punya head office, ha? Kita punya head office dekat sini lah, ha? So ada company yang kukuh, yang A, grade A. Sekarang kita tengok, kita ada produk yang baik, ha? Munasabah harga untuk semua orang. So macam mana kita keluarkan produk ni? Sebelum MCO, kita supply cleanser dengan aesthetic, itu whitening product ke klinik. Kita buat aesthetic klinik. Lepas tu MCO, slow, lepas tu tak buat. Tapi formula dekat kita. So lepas founder tu, kita tak cakap kenapa kita ada produk baik, kenapa kita tak buka sendiri ni MLM. So itu sebab kita keluarkan produk-produk kita lah. Tapi kita keluarkan produk kita, kita kena tanya doktor juga. Ada satu hari founder kita tau, dia selalu makan suplemen. Ada orang tak ni makan suplemen, kadang-kadang you rasa okey, kadang-kadang rasa tak okey. Pelik tak? Suplemen punya masalah ke kita body sendiri punya masalah? Kita kena fikir. So doktor tu beritahu founder kita, sebenarnya semua manusia ada dua masalah. Satu penuaan, ha? Satu kita punya sel pengoksidaan. Ini. So semua orang makin tua, so you punya sel dalam body makin kurang, makin kurang, makin kurang. So you makan kadang-kadang di absorption dia tak baik, ha? Maksudnya tak baik. Kedua, sekarang kita, you tengok dunia kita macam mana, polusi, stres lah, kita tengok handphone lah, wifi lah, apa-apa-apa, buat sel kita semua sakit. So ini dua sebab lah kadang-kadang kita makan suplemen, kita tak absorb sangat lah, ha? So semua produk kita, kita nak settlekan dua masalah ni. So kita tanya doktor tu, hey doktor, so you cakap apa ingredient kita boleh pakai settle ni dua-dua masalah? Ah, doktor tu cakap, you boleh pakai ni AFA. Satu tahun lepas, ha, kita masa kita buat ni, tak banyak company buat tau AFA. AFA sebab dia memang bagus, dia boleh buat apa. Doktor tu cakap sebenarnya setiap manusia kita ada stem cell. Tapi stem cell kita tidur. Macam mana kita nak knock ni stem cell bagi dia hidup balik? So setiap hari kalau kita makan sedikit AFA, ya, kita punya stem cell akan hidup balik, pergi seluruh badan, jadi sel-sel lain. So kita punya absorption akan tambah baik. Bukan, kita pun bukan bodoh tau. Doktor tu cakap kita pergi research, betul tak? Betul doktor tu cakap tak? Amerika punya expert dia punya tengok proliferation of human adult stem cell. Dia memang expert Amerika mengesahkan dia boleh tambahkan stem cell kita, ha, tambahkan stem cell kita, ha, ini AFA hanya dapat dari Oregon, USA, Klamath Lake sahaja. Satu dunia, setiap tahun boleh share, tak silap air, 100 ribu tan sahaja. Satu dunia orang semua fight for this AFA. Sebab dia memang bagus untuk AFA. Ada banyak-banyak lagi dia punya manfaat, nanti kita ceritakan. Sekarang masalah pertama, anti penuaan kita sudah settle. Yang kedua, normal cells kita macam ni, ya, normal cell. Ha, lepas tu kalau cell ni kena attack,
Saya cakap radical. Radical tu dari mana-mana lah. Radiation lah, pollution lah, semua-semua lah. So sel kita kena attack, lepas tu jadi macam ni. Kalau sel kita sakit. Kalau sel kita sakit lah, sel kita tak makan lah. Dia bagi makan apa, dia pun tak makan. Sel kita pelik lah. Yang hidup, hidup. Yang mati, mati lah. Kalau yang tak hidup, tak mati tu, kita panggil jaga sel kita macam ni, jadi cancer lah. Ha, jadi cancer. Apa kita mengatasi masalah ni lah? Siapa suka makan strawberry? Ha? Berry-berry harga berapa kan? Satu kotak? 20? 30? Kenapa berry mahal? Sebab dia memang baik untuk penoksidaan. So itulah sebab kita pakai 15 berry-berry dari satu dunia untuk mengatasi masalah ni. So berry-berry, antioksidan dia boleh buangkan free radical semua-semua. Lepas tu sel ni jadi normal balik. So kita tambahkan stem cell anda. Lepas tu buat sel you normal, sehat balik. Baru kita bagi apa yang diperlukan. Ha, lepas tu you makan apa, dia belajar. Ha, itulah produk kita. So dari segi ni, kita keluarkan 3 produk dulu. Ha, 3 produk. Kita ada superfood kita, unage kita dengan pure cleanser. Yang coming adalah energy untuk bone, untuk dark pain, untuk kuat, untuk energy lah. So first kita cakap dulu pasal ni apa, superfood. So apa kelebihan superfood kita? Ada orang, Malaysia ni orang, kita banyak. Dia tengok tadi kita makan apa, kuih-kuih lah, bihun goreng lah, nasi lemak apa-apa. Lepas makan macam mana? Malaysia ni orang, kebanyakan kita high blood pressure lah, high cholesterol lah, high sugar. Ha? Apa ada masalah gemuk lah, ni lah tu lah. Sebab itu kita keluarkan superfood. Superfood apa kelebihan? Main 3 fungsi superfood. Contoh sekarang you ada 3 high. Tekanan darah lah, sugar lah, ni lah tu lah. You nak control. Orang nak control tak boleh makan nasi. Tak boleh makan apa tu, roti lah, ni lah tu. High carb semua tak boleh makan. Kalau you nak control ni, setiap pagi you makan je superfood kita. You makan superfood kita sahaja. So you boleh control you punya 3 high. Bagi orang yang nak slim down. Sekarang orang slim down dia nak cepat tau. Kalau you makan ubat macam mana? Ha? Atau ciri beri atau pergi hospital. So, you tengok dekat scientific proof lah. Paling baik dia slim down punya, punya cara itu apa? 168. Tak percaya you boleh google search. Semua doktor pun recommend juga 168. Apa tu 168? Intermittent fasting. 16 jam jangan makan. 8 jam you nak makan apa pun boleh. KFC pun boleh. Apa tu, minum minyak pun boleh. They encourage itu keto. Keto 168. Okey, itu yang penting. Kalau orang, bagi orang yang nak slim down, setiap malam you makan kita punya superfood. Dinner jangan makan, you makan ni superfood sahaja. I guarantee 15 hari you nampak result. Kita pernah try. 15 hari you boleh slim down berapa tau? 3 kilo. 1 bulan 5 kilo. Memang boleh jadi ni superfood lah, superfood. So lagi satu fungsi lagi bagi apa, kanak-kanak. Sekarang orang busy tau, makan apa-apa pun kejar. Kanak-kanak keluar pun bagi Milo, roti kan. Kalau setiap hari kanak-kanak makan ni, AFA lah, American punya expert lah, memang menggesarkan. Dia ambil 1000 kanak-kanak tau, setiap hari dia bagi dia sikit AFA, makan. 70% dia punya minta jadi baik. Jadi cekap, jadi pandai. So memang ni AFA bagus untuk kanak-kanak lah. Untuk orang tua nak control 3 high pun boleh. Untuk orang nak slim down pun boleh. You nak maintain your health pun boleh. Apa-apa pun boleh. Dari kanak-kanak sampai orang tua semua boleh. Ha? Kita tambah AFA, super berry. Tambah you punya sel. Normalize you punya sel. Kita tambah apa lagi? Sebut MCT. Ini memang bagus lah. Sebut MCT, sebut protein. Lepas tu extract pisang. Ha, ini 3 untuk you energy. Bagi you energy tahan. Tak tambah ha? So kita tambah lagi natto ginseng dengan O-brain. Ni mengawal tekanan darah, gula darah dan kolesterol. O-brain ni dari Francis. Dari Francis ha? So ini superfood kita ha? Kita punya satu lagi produk unage. Siapa tak nak kecantikan? Semua nak cantik ha? Ini produk paling amazing kita ha? Kita boleh cakap you makan satu minggu je, you tengok wrinkle you. Semua you tengok macam mana akan kurang. Sebab dulu kita memang buat estetik ni klinik tau. Dulu doktor jual 1 bulan 500. Dekat kita kalau member makan 1 bulan tak silap lah 300. 300 lebih speed. Mungkin 300 macam tu ada after you commission sendiri dapat ha? So ini kenapa begitu baik. Kita punya unage. Okay, kita ada AFA, super berry, increase your absorption. Kita letak collagen dalam ha? Collagen baik untuk kulit ha? Memang baik untuk kulit. Cranberry lembut harus, kita ada delima. Delima sebenarnya baik tau, delima.
So kelima, kita boleh buat brightening kita punya skin. Memang dia bayar. So kita tambah resveratrol ini dari anggur. Sebenarnya anggur dalam ada resveratrol ni dia boleh membaiki kita punya sel. Bagi kita sel lagi lama kehidupan dia sel buat. So kita tambah moringa. Huh? Moringa ni baik untuk anti penuaan. So ini produk bagi kecantikan dan kesihatan sekaligus. Contoh sekarang kalau produk ni boleh bagi you muda lagi 5 tahun ke 10 tahun. Ini bagi anti. Kita ada banyak testimoni, nanti kita akan lihat orang akan cakap ini testimoni. Anti plus kita. Next kita ada kita punya cleanser. So dekat Malaysia kita ni panas tau. Panas lah. So ramai kita cakap termasuk orang teenager paling banyak muka ada masalah. Ada pimple, ada tip, ada tu. Ini cleanser kenapa begitu special? Last time kita dari Viva Home, saya rasa yang lama-lama member you tahu. Dari Viva Home ke sini 3 bulan, kita jual dekat 4,000 water cleanser. Kenapa begitu handal ni? Ini cleanser. Dulu kita supply kat klinik. Tak silap you sekarang pergi face Shopee mana-mana cari ada lagi tau. Dia jual satu water RM110. Satu bottle. You ada masalah pimple, masalah wrinkle, masalah pigmentation, apa dia pun bagi ni bottle. Sebenarnya boleh cure semua ni. Tapi dalam company kita jual berapa? RM50 satu bottle. You beli 3 bottle RM150, kita free lagi satu bottle bagi you. RM150 4 bottle. Ini ya. You jangan pandang rendah kepada ni, ini pure cleanser kita. Saya tanya satu soalan. Biasa perempuan suka cantik, you beli satu kecantikan yang boleh remove makeup punya cleanser berapa? 100 lebih. 100 lebih kan? Kita punya berapa? 50. Lepas tu sendiri pakai ada 25% discount. Kalau group you sudah besar, automatic dia generate income. Automatic income. Kita bagi produk yang berkualiti. Kita ada company yang buku, kita ada produk yang A. A grade punya produk. So ini kita tambah lidah buaya dengan timun lah. Ini benda yang paling basic. Dulu kita dekat kampung kan, kita selalu pakai ni timun-timun lidah buaya letak dekat muka cantik. Nah, so inilah ingredient yang main ingredient dalam ni cleanser gitu. Ha, cleanser. So yang coming product. So I rasa bulan 3 kita akan keluar satu untuk kau dengan energy. Energy, Malaysia ni orang kebiasaan ada satu apa, prostate. Masalah prostate lah, kerap kencing. Lepas tu malam-malam pergi kencing. Nah, so kita akan keluarkan itu dengan kau pain sekali. Dia ada purine dalamnya darah. So bulan 3 akan keluar. Lepas tu bulan 4, bulan 5 kita akan keluarkan kita punya Miracle Serum. Nah, Miracle Serum kita pun akan keluar juga. You pakai cleanser kita je, pakai kita punya HA Hyaluronic Acid Serum. You tengok muka you, licin cantik lah, licin cantik lah. So kita punya produk semua ada certificate lah. So yang paling concern adalah Jakim halal. So Jakim halal last month kita sudah settle. Semua pembayaran, proses semua sudah settle. I think by right within 2 months the Jakim halal kita akan dapat. By next month Jakim halal. Bukan international yang apa, Jakim halal kita semua sudah dapat. Sebab factory kita memang ada halal. So I tanya satu soalan. Company yang baik, ada produk yang baik, kalau you sendiri makan atau you jual, kalau you tak dapat untung duit, berapa lama you boleh sustain dalam bisnes ni? Jadi MLM ini penting tau. Kita cakap terang-terang lah. MLM dekat Malaysia sudah berapa puluh tahun lah. Sejak Amway bla bla bla, dia punya history panjang. Semua orang pernah kena MLM. Tapi kenapa kita cakap stand very? Kita nak tukar konsep MLM bagi orang. Cara yang paling senang itu sebab marketing plan kita. Kita tak paksa orang beli produk. Maintenance setiap bulan, wah itu beli berapa-berapa, tired tau. Kawan yang dekat company satu lagi setiap bulan kena RM1,500 charge credit card. Dia pun rasa letih. Dia datang sini. Kita cakap kalau kita ada produk baik, produk yang murah, membership sendiri pakai je, you pun boleh untuk duit. Ini plan yang bagus. So kita tengok marketing plan kita macam mana. Okay, bagaimana eh? So kita ada package kesihatan. Kita cakap body kita sudah lama expose to radiation lah, kita makan benda yang bukan-bukan. So masalah kesihatan sudah lama tau. So you try produk kita encourage you try satu dose. Satu dose tu 2 bulan. 2 bulan 4 kotak. Dalam 2 bulan ni you tengok kesihatan you macam mana berubah. Atau you tengok muka you macam mana. Muka you macam mana, you punya dari segi kulit, dari segi energi, you boleh try. Ini package kesihatan 600. Kita ada package business baru. Package business baru RM1,950. Kita bagi satu contoh.
Kalau sekarang you cakap ni cleanser begitu baik kawan you ha, ada muka pimple, hey I nak beli tapi you tak ada stock. So macam mana kalau you nak dia tunggu ha, dia takkan beli. Ha? Ini bagi orang yang business start. Okay, bagi tiga package enterprise. Package enterprise kita ada 3,750. Ini package paling tinggi kita lah. Ha? Ha, ini boleh makan 15 million matching bonus. Kita boleh proudly present to you ha, dekat dunia ni. Malaysia ada yang ada HR license lah. Ha? 485 tak silap saya buat online tengok. 485 company MLM Malaysia tak ada satu boleh bagi you 15 million matching bonus. Apa tu maksud 15 layer matching bonus lah, I beritahu you. Company kita paling special ni. Contoh, you ada satu kaki gajah besar jalan. Dia untung 1 juta. You apply dia satu orang. Kalau you ada 2 biji, you untung 100 ribu satu bulan. 15 layer maksudnya, I bawa kakak masuk. Kakak untung 10 ribu, I dapat 500. 14 layer, I dapat 500. Kakak punya tangan, dapat 10 ribu, dia dapat 500, I pun dapat 500. Turun 15 layer. Total 66,500 member. You fikir matching kita paling tinggi 219 juta. Paling tinggi. So kita bukan cakap show off ini figure tau. Makin lama you dekat Stanberry, makin lama you tengok you punya matching bonus. Kita start dari Viva sampai sekarang dekat 3 bulan saja. Ada leader yang duduk saja dapat matching bonus ha, berapa ribu tau. Matching saja tau, saya tak kira direct sponsor, saya tak kira pairing. Hanya matching bonus pun boleh dapat berapa ribu. Inilah keistimewaannya. Kebanyakan company kan, you mesti sponsor 2 orang baru dapat commission. Tak, sini tak ada. 2 orang tak dapat cari seorang. Seorang tu jalan je, you pun dapat duit. Inilah ha, kita punya company keistimewaannya lah. Kita tengok, dekat MLM kita cakap pasal apa? Duplikasi lah. Semua orang yang kerja lah, senang sahaja macam YB selalu cakap, boom, bawa orang mari. Kalau semua orang bawa 2 orang mari lah, task complete. Contoh, you bawa 2 orang, cakap package kesihatan. Okay, tengok lah itu orang ada apa masalah. Orang yang nak kecantikan, kita cuan dia. You try 2 bulan. Makan 2 bulan, you tengok apa perbezaan. Ha? John, you sponsor 2 orang, package kesihatan. Kiri kanan, you dapat dari sponsor bonus 158. You dapat satu pairing bonus dekat RM80. Total, you boleh untung RM237.60. Dekat 40%. 40% income ha? 40% lah. Ha? Oh, dekat MLM kita cakap duplikasi. Tapi yang pelik lah. Ha? Biasa 100 orang datang lah. Ha? Mungkin satu orang je berjaya. Yang 99 tu tak berjaya. Pernah fikir lah. Ha? Semalam I duduk, I cakap dengan satu leader tau. Banyak orang lah dia wrong concept tentang MLM. I selalu cakap, do the right thing in the right time, find the right person. Banyak orang dia cari orang yang salah. Lepas tu dia sendiri rejected, so dia tak nak buat. I cakap, buka handphone kita, kita tengok senarai nama, ada tak 100-200 orang? Ada kan? Kalau I nak suruh dia cari 4 orang yang boleh kita berkongsi tau, satu minta yang sama, kita nak untung duit. Oh, kita nak kesihatan dan kekayaan sekali. 4 orang saja. You jangan cakap banyak. You datang sini, kita cakapkan. MLM ni satu bisnes yang pelik tau. Kadang-kadang, mungkin I punya relative, dia tak dengar I cakap. Dia kena orang lain cakap. Itu cakap kita pinjam strength daripada leader-leader lain. Tolong kita cakap. Kalau semua orang buat benda yang sama, share kat 4 orang yang perlu sahaja peluang ni dengan produk yang murah, yang produk yang baik ni. Macam mana you punya income? Ha? Package kesihatan, you sendiri ke atas ha? You pakai strategi kita 3, 4, 5. Senang saja ingat strategi 3, 4, 5. Semua orang masuk 3 biji. Sebab satu IC maksimum boleh 3 biji saja. Sekarang kalau yang tak masuk, next time bagi Indonesia mana-mana pun, you buka lagi sudah slow. Ini golden triangle. Semua orang masuk 3 biji ya. You duplicate 5 kali ya, yang biru ni. Sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. 5 kali duplikasi. Share dekat 4 orang, semua orang 3 biji. Share dekat 4 orang, duplikasi 5 kali. Kita cakap kalau you cepat dalam masa 5 bulan ha? Duplikasi 1 kali 1 bulan ha? You dapat 275,000 5 bulan. Ini ya, power of duplikasi ya, duplikasi. Kita cakap benda yang munasabah. Kalau kita kerja-kerja biasa je, apa 9 hingga 6 kan? Berapa jam? 9 jam.
dekat MLM, saya terang-terang beritahu. Setiap hari kalau kita boleh kerja 2 jam saja, share dengan 2 orang sahaja. 1 bulan 60 orang, 3 bulan 180 orang. Kalau kita tak berjaya, saya cakap ini masalah Tuhan. Ini orang kerja kuat. Setiap hari 2 jam saja tadi kerja. Normal kerja berapa jam? 8 jam. Setiap hari MLM kalau kita cakap networker, you kena ambil ni sebagai apa? Kegemaran kita tau. Share saja mah. Tak. Dulu saya jual insurans dekat ni. Kan nak beli insurans tak? Tak nak. Nak beli insurans tak nak. Nak beli insurans tak? Tanya lah satu-satu. Yang tak IC money. Itulah marketing. Kita nak muka atau kita nak kekayaan dan kesihatan. Tahu you berusaha 3 bulan jangan beritahu you. Custom buried. Macam Anwar cakap di Merti. Duduk diam-diam dapat duit. Duduk diam-diam pun dapat duit lah. Okay, kita tengok satu lagi paket bisnes baru . Kalau semua orang masuk bisnes baru 1950. Saya nak tanya satu soalan. Siapa pernah buka kedai? Semua benar kan? Buat bisnes berapa ratus ribu kena pakai? Saya buka satu kedai handphone 100 ribu. Dulu buka satu gerai mamak berapa? Dia pergi check. Buka satu gerai kat tepi jalan at least 10 ribu. You guarantee ke you untung duit? You jual goreng pisang pun tak semestinya untung duit pun. You buat nasi ayam pun tak semestinya untung duit tau. Bisnes dekat Stanberry 1950. Tengok you sponsor 2 orang, you dapat 772 ringgit. Pakai strategi 3, 4, 5. Kita tengok apa yang kita dapat. 895,000. Kalau you yang group begitu besar, dekat 2,4,000 orang kat sini. Dekat 4,000 orang. Semua orang makan satu box. You tahu you untung berapa dah setiap bulan? They repeat order, we purchase satu box. You pun dapat dekat 30,000 satu bulan. Kalau semua orang makan 3 box, you dapat 100,000 satu bulan. Stubborn 1.2 million. Inilah power. Kita kena buat group tau. MLM dia business, walaupun depan-depan dia tengok tak besar, janji ada group, dia dapat funding, duduk jam-jam dapat duit. Kita nampak, tengok lagi kita package enterprise kita 3750. Ada orang rasa itu slow sangat lah. Slow sangat. Kita apa yang pergi Johor, kalau orang Johor dia mesti simpan sikit stok. Orang Penang jauh. Takkan setiap kali kita nak post kena ambil masa. Orang beli barang dia ada gaikan nak beli, dia terus nak lah. Kalau you suruh dia tunggu, kadang-kadang dia tak nak. So simpan sikit stok jadi macam stokis kita. So kita ada package enterprise kita. You sponsor 2 orang dapat 1485. Kalau kita pakai 3-4-5 strategy, 3-4-5, 3 account, share to 4 orang, duplicate 5 kali, kita dapat 1.7 million. Kalau sudah ni, you sudah jadi kita punya Emerald Crown. Paling tinggi ya, paling tinggi punya ranking. So inilah marketing plan kita. Keistimewaannya senang duplikasi. Sebab kita ada company Google yang bawah sini je pergi tengok-tengok. Kita ada produk baik, you sendiri pakai you sudah tahu. Kalau tak ada result, you beli, you datang sini, I belanja, you pergi satu hotel makan buffet. I boleh guarantee you. Keistimewaannya you tengok apa-apa produk kita, you try. Kalau 2 bulan kita tak ada efek langsung, kita datang sini ya, belanja yuk makan buffet. Ini memang kita boleh garanti lah. So ini marketing plan kita. So yang coming soon, ini kita tengah tulis, kita ranking kita. Saya rasa dalam masa 2 minggu akan siap. So dalam bisnes ni senang sahaja tau. Kalau you ada 2 rupi je, kiri kanan 1 rupi saja, you ada Sapphire Leader. I beritahu you lah, setiap bulan at least 5,000 ke atas. So kebisa kita hanya ingat je, kita nak build berapa ruby. Contoh, saya nak jadi Elite Crown. Elite Crown paling tinggi lah. So total reward ni dalam USD lah. So convert to ringgit dekat 60,000 lah. Dekat 60,000, saya pernah kira lah. Dekat 60,000 lah. You nak jadi Elite Crown, bawa you hanya nak 64 ruby dalam 1 bulan. So ruby senang saja, kiri dengan kanan 50 box, 50 box termasuk repurchase lah. Termasuk 5% lah. Contoh tu, kiri you ada 50 member, you purchase 1. Kanan ada 50 member, you purchase 1. You ada ruby. So you akan dapat apa? Satu pack, kita akan bagi lah. Satu Android port, Android tablet 4 plus 64, 10.4 inch.
So ini remote dia lah. Kita akan keluar. Lepas tu kita ada satu lagi testimoni kontes. Kalau siapa hari ini nak motor kontes ni, nanti you boleh pergi ambil gambar. Kita dalam bulan 2, bulan 3, bulan 4, kita cakap kita nak member kita dapat kesihatan dan kegayaan. Dalam 3 bulan ni, kalau you nak control you punya, kita cakap slimming. Kalau you nak slimming kontes, you boleh pergi ambil gambar. Setiap hari kita cakap you 168 saja. You skip dinner, makan kita punya superfood. Kita buat testimoni kontes ni, after 3 bulan kita akan pilih nombor pertama, kita akan bagi RM2,000. Testimoni kontes. Yang kedua kita akan bagi RM1,000. Yang ketiga kita akan bagi RM500. Ya, RM500. Lepas tu kita ada consolation prize RM9 lah bagi produk-produk. So ini testimoni kontes kita. Ambil ni opportunity tau. Sebab ramai orang ni tak tahu siapa is the best testimony. You are the best testimony. Kalau you dapat berubah, contoh sekarang you 70 kilo, suddenly you jadi 55. Semua kawan-kawan you akan tanya you lah, masa tu bisnes sendiri akan datang. Sebenarnya jual produk memang macam ni je. Tiba-tiba kulit muka you jadi brightening, jadi okay. Kawan-kawan mesti tanya apa produk you pakai. Berapa? 100 lebih. Semua orang akan cari you, lepas tu bisnes you sendiri akan jalan. Otomatik lah, ini salah satu kontes kita. Salah satu lagi kita buat, sekarang kita nak fast start tau. Kita nak semua orang jalan. You just share to 6 person. 6 orang you direct sponsor, 6 orang sahaja, 150. Kita bagi 2 day 1 night summit. You tinggal sini, kita bagi you masuk 4X, kita bagi you play golf. Okay, so 2 day 1 night free. Kalau you tak nak sponsor begitu banyak, sponsor 2 orang. 2 orang bisnes baru, 195. Kita bagi you satu tiket juga. 2 day 1 night summit tour. Masuk training semua. All in lah. Lepas tu kalau you nak 2 tiket, you sponsor 2 orang je. Enterprise package. Enterprise package, you punya husband and wife, dua-dua. Kita bagi 2 tiket. You datang sini main golf lah, pergi FunX lah, training. Duduk semua kita masukkan. So itu 2 kontes kita. Kontes kita. So ada satu lagi keistimewaan. Pernah tak kita fikir, dulu kita buka kedai, semua orang masuk, dia sendiri masuk beli barang tau, tak payah buat apa promosi. Selepas Shopee, Lazada keluar, semua online-online keluar, bisnes kita drop. Lepas tu semua orang tutup, banyak kedai tutup hari-hari. Sebab Shopee, Lazada, sekarang Shopee, Lazada tak boleh survive. Sekarang semua buat TikTok. Semua buat TikTok sales. Sebab tak payah bayar rental, tak payah bayar apa tu, kita cakap gaji. Ini dua adalah killer. Sekarang kalau you buat MLM, you kena bayar letter ke customer, tak payah. You kena bayar gaji dah, tak payah. Kita staff semua ada kat sini. Inilah masa depan. Lagi satu masa depan, kita cakap platform perkongsian. Kita cakap apa tu? Digital. Next time TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, semua ni penting tau. Setiap member kita, you log in, you ada satu unik punya link tau. Ini link lah. I think next week, start next week, kita akan promote dalam Facebook dan mana-mana TikTok kita. Contoh, you nampak ni video cantik, you share dekat Facebook, dekat mana-mana. You copy tu link dekat bawah. Contoh itu orang nampak, ni produk okey mah, RM150. Slim down and try, dia tekan je beli. Automatic dia jadi down line you lah. Sistem akan pak, far left, far right, far left, far right. Ataupun kaki yang kecil. Bagi maksimum you punya commission lah, kaki kecil. So ini next time kita cakap future punya business. Sekarang I pun nampak tak banyak orang muda. Orang muda sekarang dia tak suka datang macam ni. Betul tak? You tengok. Ini offline, ini online. Kalau kita nak buat cepat, offline dengan online, dua-dua kita kena buat sekali. Business ni akan cepat. Akan cepat. Ada satu katanya dari Warren Buffett Jika anda tidak dapat mencari satu cara menjaga wang semasa tidur, anda akan bekerja sampai mati. 13 tahun lepas, saya kerja dekat public bank. Masa tu bagus, saya beritahu ya. Chicken rice, nasi ayam RM3.50. Nasi ayam sekarang berapa? At least RM7 ke atas. Masa tu saya tak pernah fikir ya. Masa tu senang, saya pergi cari kerja apa pun dekat RM5,000. Masa tu RM5,000 tu besar. Tapi saya tak pernah fikir tau. Masa recession datang, you tak ada kerja macam mana. Ini penting tau. Pergi bawa Grab boleh tak? Boleh. Pergi deliver food boleh tak? Boleh. Tapi tu kita cakap dangerous sikit lah. Tapi atau kita nak satu cara yang senang, atau kita cakap practical. Memang practical tau. Kita share dengan kawan-kawan kita je. You tengok apa 3 bulan, you tengok apa you boleh dapat.
dekat Stanberry. Ha? Kita cakap income ni akan jadi stable. Ha? Makin lama makin stable. Ha? So kita cakap Stanberry pilihan utama anda. Ha? So ini I nak share dalam hari ini lah. Ha? Saya akan pass mic dekat Webby. Oh, Webby balik. Ha? So dari sini saya mewakili pihak management kita. Company kita managed by a company. Ha? Ramai orang tanya saya soalan ni. Managed by a company is better than managed by a person. Sebab person tu ada bias. Company tak ada bias. Semua orang sama sahaja. Walaupun saya meninggal, Datuk meninggal, company ni terus managed by the company. Ha? Dia takkan apa bankrupt apa-apa. Ha? So, saya dari mewakili management saya, saya cakap terima kasih sekali lagi. Kalau you all tak ada attend hari ini, kita tak boleh buat function macam ni. Ha? Thank you. Thank you very much. Baik, thank you sekian. Kita berikan sekali lagi tepukan gemuruh kepada sekian. Baik, saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan-puan. Dua bulan yang lepas, saya bersama dengan Stanberry diperkenalkan oleh seorang kawan perniagaan ini. Saya kaji, dan saya kaji, dan saya kaji, dan saya kaji. Banyak pengkajian. Saya melihat ada lima elemen yang sangat penting. Dan lima elemen ini perlu kita bawa dalam perniagaan ini. Lima elemen ini mesti suka tidak suka kita kena nyatakan kepada kawan-kawan kita kenapa, mengapa untuk kita memilih syarikat Stanberry. Yang pertama, syarikat ini syarikat yang baru. Syarikat ini syarikat yang strong. Syarikat yang baru yang mana mempunyai peluang yang besar kepada kita kerana di luar sana tidak ada sesiapa yang tahu. Kita orang yang pertama sekali yang mengetahui tentang Stanberry Malaysia. Kita orang yang terawal. Dan syarikat ini syarikat yang tersangat besar. Tersangat besar. Kita melaburkan peniaga ini hampir 20 juta. 20 juta pelaburan peniaga kita untuk membangunkan generasi-generasi yang akan menjadi jutawan satu hari lagi di Stanberry ini. Mungkin anda yang akan menjadi memiliki kekayaan di Stanberry ini. Percaya dan yakinlah. Lagi 2 tahun, 3 tahun atau 5 tahun. Jika anda berterusan, jika anda bersama dengan kita, yakinlah anda akan berjaya di sini. Saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan-puan. Elemen yang pertama. Elemen yang kedua, kita mempunyai produk yang boleh bercakap. Produk kita boleh bercakap. Kenapa saya kata produk ini boleh bercakap? Saudara, kalau saudara tengok saya 3-4 bulan yang lalu, perut saya gemuk. Sekarang itu sudah makan pun tak boleh. Kenapa? Saya gunakan produk Superfood kita. Inilah produk yang sangat istimewa. Dia boleh bercakap. Bercakap. Eh, you dah kurus lah. You makan apa? Superfood. Stanberry. Superfood. Stanberry. Betul tak? Ah, tengok dia, wajah dia cantik. Kenapa? Dia pakai ini. Saya sudah turun 4 kilo. 10 kilo. Dulu berapa? Ha. Dulu saya 95, sekarang saya 84. Memang bagus, istimewa produk ini. Produk yang boleh bercakap. Yang kedua, produk dia yang boleh bercakap tapi dia dah tutup. Ada satu produk yang produk ini sangat bagus, pencuci muka. Lihatlah wajah tu yang gemuk ini. Dia boleh memutihkan kulit kita, dia boleh menghilangkan kusam di kulit kita, dia boleh membersihkan jerawat dan kulit kita nampak lebih cerah. Cerah tak kulit saya? Boleh, betul. So, dia produk yang yang ketiga, kenapa saya memilih peniagaan Stanberry? Sebab peniagaan ini modal memulakan peniagaan hanya RM150 sahaja. Murah tak mahal? Murah. Murah tu. Mana kita nak mulakan peniagaan? Jual burger, jual buka restoran pun burger kita jual berapa agak-agak? RM5,000 kan? Buka satu kedai minimarket, buka satu restoran, kurang-kurang pun RM100 hingga RM200,000. Tetapi hanya bermula dalam peniagaan Stanberry, anda akan dapat seluruh dewan di sini kelebihannya hanya modal 150
RM50 saja seumur hidup, dan dia boleh diwarisi kepada anak-anda. Jika anda dapat income bonus itu, anda boleh serah kepada anak, isteri, isteri dan isteri anda. Berapa banyak dan isteri? Okey tak? Okey. Plan pemasaran. Yang keempat, sistem pendidikan. Di Stanberry, kita ada macam-macam sistem pendidikan. Kita bagi ada peluang 1-2 hari pergi melancong untuk belajar tentang sistem pendidikan. Jika anda berjaya dalam perniagaan kita, kita bawa anda pergi melancong di dalam dan di luar negara. Setiap kali kita ada program di sini, setiap hari Rabu, bawa kawan datang, kita ada bahasa Tamil. Setiap hari Isnin, Selasa, setiap hari Selasa dalam bahasa China. Dan pada hari Isnin, kita akan buat dalam bahasa Malaysia nanti. So kita sebenarnya sudah mengumpulkan ramai orang bersama dengan Stanberry, sebab Stanberry ini baru bermula di sini baru 2 bulan. Dan saya ucapkan tahniah majoriti yang datang hari ini masyarakat India. Masyarakat India, tahniah kerana anda telah memilih satu peluang peniaga ini. Kita berikanlah tepukan kepada Wijay dan kawan-kawannya. Kita ada AK, kita ada Raja. Mereka-mereka inilah yang bersama dengan kita untuk menggerakkan perniagaan Stanberry ini. Dan akhirnya yang kelima, kita ada satu sistem sistem perniagaan yang kita menggunakan sistem IT digital. Hari ini anak muda semuanya suka sistem digital, dan kita gunakan sistem digital ini untuk anda dengan percuma, tidak perlu bayar satu sen pun. Kita akan ajar anda bagaimana guna sistem pendidikan ini. Itulah saudara dan saudari sebab mengapa saya bersama dengan Stanberry. Dan saya rasa bersyukur sebab income saya pun di sini dalam 2 bulan sudah hampir dalam RM10,000 hingga RM20,000. Itu saya kata. Modal saya berapa? Modal saya hanya RM150 sahaja. RM150 sahaja. Okey. Baik, saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan, kita akan mulakan cabutan bertua, dan kita akan panggil nanti 2-3 pemimpin akan berkongsi dengan anda. Kita jumpa Steve. Nak yang kecil. Okey, tengok nombor-nombor anda. Ini kali yang pertama, kita ada 3 kali. 69. 69. 69. Ada 69? Jumpa datang. Okay, terima kasih. Kita berikan satu tepukan gemuruh kepada pemenang-pemenang kita.
Baik, terima kasih Sri. Dah, nak lagi. Empat lagi aku dah bagi. Oh, ini. Lapan. Enam puluh empat. Silakan ke depan. Enam puluh dua. Wah, Tok Kawang, 62. Sila silakan. 54. Okey. Ha? Cek dulu, 54. Betul. Silakan, Ekin. 52. Semua dekat. 52. Silakan ke. Sila ke depan. 89. Silakan. 75. Ya, sekali lagi jemput. 246 lagi. 86. Silakan. Last 61. 61. Okey, silakan. Ini pusingan yang kedua. Pusingan yang ketiga, hadiah lebih besar. Okey, terima kasih. Adik. Okey, menggambar. Hai tuan-tuan dan puan-puan. Dalam tempoh 2 bulan saya rasa mungkin Tuhan menghantar kepada saya seorang pemimpin wanita yang sangat luar biasa. Beliau adalah downline kepada saya dan beliau mempunyai didikan semangat yang sangat luar biasa. Hari ini saudara datang disebabkan atas semangat yang dia bawa bersama dengan kita. Dan saya dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Puan Wijay Pichmin untuk bersama dengan kita berkongsi idea dan pandangan kenapa beliau memilih penghargaan ini. Dan beliau juga telah mencipta kejayaan pendapatan hampir RM15,000 hingga RM20,000. Dipersilakan. Terima kasih. Saya cakap kepada YB yang beri peluang untuk saya bercakap. Saya tahu ada saudara-saudara yang orang I yang bercakap Tamil pun ada kat sini. So saya nak bercakap dalam Tamil. Sebelum saya start dalam Tamil, saya nak ucap dalam bahasa Malaysia sekejap lah. Okay. Saya memilih Stanberry sebab sebelum PKB ini saya pilih company yang investment about RM1,260. Saya masih boleh mendapat RM45,000 satu bulan. Tapi selepas PKB, keadaan semua orang dah berubah, tak macam dulu. Ramai yang ada yang duit tu masih ada, setengah orang ada duit, setengah orang memang tak ada duit. Dan orang dah takut dan nak keluarkan duit sekarang, especially MLM network like that. So kita tak nak menyusahkan siapa-siapa, tapi kita nak cari satu company yang tak ada maintenance tapi boleh kita dapat, kita boleh buat duit. So sementara I cari company macam itu, baru saya jumpa company Stanberry. Dan saya jumpa yang dia punya boss pun sangat bagus. Saya boleh nampak keperimanusiaan itu ada. Lepas tu tak ada maintenance, lagi produk yang boleh bercakap, yang betul-betul bagus. So kenapa kita tak boleh bawa bagi orang buat
cases ini. Kalau kat luar kita nak belanja RM150 dengan boleh ke kita buka kedai ke ataupun boleh buat apa-apa bisnes, tak boleh kan? So yang the best, yang company yang macam ini boleh bagi kita dalam RM150, tak ada maintenance. So kalau kita berusaha, kita boleh menjana macam beribu-ribu eh. Tadi kita nampak Mr. Steve bagi talk. So memang, memang kalau itu terpulang pada diri kita. Kalau kita nak, memang peluang tu ada. Okay, so hope kita menggunakan peluang yang ada ni. Lepas tu kita ada cafe, kita ada theme park, kita ada golf simulator. Ini peluang yang terbagus untuk kita. So hope everybody menggunakan peluang ini. Okay, so thank you. Sekarang bagi peluang saya cakap dalam bahasa Tamil eh. Terima kasih. So in Udan Perawa Nanbargale, லீடர்ஸ் களே, உங்கள் அனைவருக்குமே நான் நன்றி சொல்ல கடமைப்பட்டிருக்கேன். உங்களுக்கு ஒரு பெரிய கைத்தட்டு கொடுங்க. இன்றைக்கு இவ்வளவு 10 கேஸ் டைம்லயே நீங்க வந்ததுக்கு நான் மனதார நன்றி சொல்லிக்கிறேன். ரொம்ப ரொம்ப நன்றி. ரொம்ப பெருமையா இருக்கு. இந்த ஒரு பிசினஸ்க்கு நீங்க இவ்வளவு ஆதரவு கொடுக்கறது எனக்கு ரொம்ப பெருமையா இருக்கு. சில பேர்னால உடனே நிறைய பேர் கொண்டு வர முடியாதுனாலும் உங்களால முடிஞ்ச வரைக்கும் நீங்க எல்லா ப்ரோக்ராம்லயும் வந்து கலந்துக்கிறீங்க. ரொம்ப ரொம்ப நன்றி. ஒன்னே ஒண்ணுதான், விடாமுயற்சி நம்மளுக்கு வெற்றியை தரும், சரிங்களா? மனசு வச்சு முடியும். இந்த பிரபஞ்சம் வந்து ஒன்னே ஒன்னுதான் சொல்லுது நம்ம கிட்ட, நம்மள உணர்வை மட்டும்தான் அதுக்கு படிக்க முடியும், வேற எதுவுமே படிக்க முடியாது. நீங்க சந்தோஷப்பட்டா அது உங்களுக்கு சந்தோஷமான விஷயம் கொடுக்கும். நீங்க பணக்காரன்னு நீங்க நினைச்சீங்கன்னா உங்களுக்கு பணம் கொடுக்கும். நீங்க இந்த வெற்றி அடையிறீங்க, இந்த ஸ்டாம்பரில நிறைய சம்பாதிக்கிறீங்க நினைச்சா அது கொடுக்கும். ஐயோ எனக்கு ஆளையே கிடைக்கலையே, நான் எங்க போய் ஆள் தேடுவேன், இப்படிலாம் நினைச்சீங்கன்னா உங்களுக்கு ஆளையே வராது. ஸோ வெற்றி நிச்சயம்னு நினைங்க, முடியும்னு நினைங்க, பணம் நிறைய இருக்குன்னு நினைங்க, சந்தோஷமா இருங்க. செத்து நாளைக்கே சாவதான் போறோம், அது வரைக்கும் என்ன சாதிக்க போறோம்? சந்தோஷமா இருப்போம். நிச்சயம் இந்த ஸ்டாம்பரி நம்மளுக்கு ஒரு பெரிய வாய்ப்பை கொடுக்கும். இங்க உட்கார்ந்து இருக்கிறவங்கல முக்காவாசி பேரு, அதாவது உழைக்கிறவங்க எல்லாரும் உழைச்சா 100% பேரு நம்ம அனைவருமே மில்லியனர் ஆவறது நிச்சயம். இது யாருனாலையும் தடுக்க முடியாது, வெற்றி நிச்சயம். ஓகேவா? ஸோ எனிவே மீண்டும் உங்க அனைவருக்குமே நான் நன்றி சொல்லி, இந்த புதன்கிழமை ஒவ்வொரு புதன்கிழமையும் 8-10 வரைக்கும் நம்ம ப்ரோக்ராம் நடத்திக்கிட்டு இருக்கோம். முடிந்த அளவுக்கு இந்த வாய்ப்பை எல்லோருக்கும் கொடுங்க. கம்பெனி 20 மில்லியன் ஸ்பெண்ட் பண்ணியிருக்காங்க மெயின்டெனன்ஸ் இல்லை. ஒரு 150 நீங்கள் எத்தனை லட்சம் வேணும்னாலும் சம்பாதிக்கலாம். 150 வெள்ளி போட்டு 3 அக்கௌண்ட் திறந்து 4 பேரை கொண்டு வாங்க. இதே மாதிரி 5 தடவை டூப்ளிகேஷன் பண்ணீங்கன்னா 68,000 ஒரு 2 மாசத்துல நீங்கள் எடுத்துடலாம். ஸோ அது ஒரு சேலஞ்சாக எடுத்து செய்யுங்க. மனசில் எது செஞ்சாலும் ஒரு கோல் செட்டிங் போட்டால் மட்டும்தான் ஜெயிக்க முடியும். கோல் செட்டிங் கண்டிப்பாக போட்டு வச்சுக்கோங்க, அது உங்களை வழி நடத்தும், சரிங்களா? ஸோ மீண்டும் நன்றி சொல்லி என்னுடைய முடிச்சுக்கிறேன். நன்றி, வணக்கம். Oke, terima kasih WJRB. Kita berikan satu tepukan sekali lagi kepada beliau. Baik, saudara dan saudari, tuan-tuan dan perempuan, kita juga ada seorang lagi pemimpin dan pendapatan dia telah mencapai RM30,000. So, kita jemput Mr. Tony. Terima kasih kepada YB ya. Dan terima kasih kepada Stefan dan syarikat Stanberry. Hari ini hari yang untuk Cina. Cina hari ini telur tau telur. Dia boleh beri di. Betul eh? Kita panggil Li Chun lah. Hari ini barulah masuk tahun rabbit. Hari ini baru sampai. Oleh itu hari ini kita sampai sini, semua orang datang sini, satu new hope, satu era yang baru untuk tahun rabbit ini lah. Okey, tanya bagi semua orang datang ke Stanberry. Terima kasih. Nah, kenapa hari ini kita pilih Stanberry? Paling penting. First, produk kita senang saja. Jangan jual produk. Jangan jual produk. 150 tak payah jual. Jual apa? Sharing saja.
Mak ambil, tambah mak nak apa kan? 150. Kita ada beli produk dekat online. Ada kan? Berapa kita beli selalu? Kita nampak baju itu dia cekas, wah syok, beli saja. Nanti nampak ikan, beli saja, dihantar ke rumah. Oleh itu 150 dalam standard previous business, jangan jual. Jangan jual. Ah. Hal ini tadi still ada cakap kan? Ini Stanberry produk yang first di sini. Saya still bagi kita cuba. Saya hanya cuba ini dalam 2 bulan lebih, more than 4,000 botol sudah jual. Ha, senang kan? Tapi tak jual. Dia sudah 4,000 botol ke atas sudah jual. Ha, inilah kehebatan produk kita. Ha. Yang kedua, saya nampak peluang. Betul-betul nampak peluang. Kenapa? Ini peluang yang baru. Peluang yang baru. Tak pernah, dulu tak ada. Sekarang baru ada. Kalau ada peluang yang baru, mau apa kan? Mau grab the opportunity. Ambil. Oleh itulah, inilah saya nampak. Ini dua yang saya nampak. Senang masuk market. Yang kedua, kita punya peluang yang pioneer di sini, ha, betul-betul pioneer. Ha. The seluruh Malaysia belum lagi kembang, lagi overseas belum lagi. Tiga hari lepas saya sudah discuss dengan Taiwan punya kawan mereka, nampak produk kita dengan SU Plus, ha, dia memang suka. Terus ambil produk dia cakap, ini kalau saya try, okay, Taiwan pun boleh buka. Maukah? Indonesia mau buka? Singapura mau buka? Semua itu apa? Sabah, Sarawak pun belum buka lagi. Tunggulah siapa nak pergi conquer market ini. Betul kan? So next week kita akan pergi ke utara, Penang. Kalau ada orang dekat Penang, cakap dengan UB leader, kita akan pergi ke sana. Kalau ada kawan yang bagus, panggil dia datang, tengok opportunity Stanberry, okey kan? Ha? Di sini, sesiapa yang orang baru di sini, first time datang dia ada kan? Ambil tangan tengok. Oh, kalau yang sudah member yang lama, ambil tangan dulu, ambil tangan dulu. You tengok, banyak orang baru kan? Ha, nanti you bagi ni cuba boleh. Kalau kita mau beli satu barang, mau touch, mau assume kan, mau cuba betul. Nanti you boleh cuba, okay? Percuma punya, boleh kan? Nanti you sudah buat tangan kiri, you sudah buat demo di sini, you boleh nampak dia berbeza. Satu sulang bercerah tangannya. Oleh itu di sinilah betul-betul standard kita open business ini. Ke seluruh dunia, bukan di sini sahaja. Okey? Oh, oleh itu hari ini saya nak cakap sampai sinilah. Kerana bahasa saya tak berapa cerah. Tapi kalau cakap Cina, Mandarin okeylah. Kalau you ada kawan Cina, mungkin Malaysia lah, ada orang kawan Cina atau kawan India, Melayu campur kan? Saya kuat di sini. Ashmin kuat di India, YB kuat di bahasa Malay, betul tak? Oleh itu kita gabung sekali, market kita memang senang saja boleh buka. Oleh hari ini terima kasih kepada semua. Thank you Mr. Tommy. Saudara dan saudari tuan-tuan dan puan-puan, kita ini berada dalam satu dunia perniagaan di mana gabungan ini adalah keluarga perpaduan. Yes, keluarga perpaduan. Kita ada mereka yang bersama kita dalam satu bangsa, iaitu bangsa Malaysia. Kita nak bangunkan bangsa Malaysia dengan Stanberry ini. Kita nak bangunkan bangsa Malaysia dengan Stanberry supaya rakyat Malaysia berdikari dan berjaya di dalam perniagaan ini. Setuju? Yo. Untuk itu, ada satu tokoh VVIP kita, Tengku Sap. Seorang tokoh yang telah berjaya dalam dunia perniagaan
hari ini ingin berkongsi dengan kita dalam 2-3 minit tentang mengapa beliau ingin bersama dengan Stan Bandy. Sebabnya ada satu produk yang istimewa yang pernah dia jalankan, iaitu produk Superfood. Kita jemput VIP kita, Tengku Sah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan. Apa khabar? Okey, tak perlulah saya cakap kuat. Okey, terlebih dulu saya kenalkan nama saya Tengku Syarul Masyar, saya berasal dari Johor. Dan saya diinvite oleh saya punya kawan saya, iaitu Cik Yus kita, dan juga pada speaker kita. Terima kasih pada speaker tahun ni, management semua team Stanberry. Saya first time dia datang, tapi saya tengok tentang produk dia, saya teruja. Masa saya pernah menjalankan produk Superfood ni, tak rugi kalau anda makan. Kalau anda makan, anda rasa, anda rasa ingredient dia, perubahan dia daripada masa ke semasa. Dia tak lama perubahan dia. Dia memang ambil masa pun kita, kalau kita nak makan dalam 2 minggu nampak perubahan daripada segi kulit kita punya badan, antibody kita. Bagi orang yang selalu utamakan kesihatan tu kan, penting. Bagi orang nak diet, penting. So, mana yang belum beli, belum makan, try, cuba. Saya pun ingin cuba hari ni, try. Terima kasih untuk team management, diorang panggil saya. Sebenarnya saya belum sedia lagi nak kejap. Diorang panggil saya juga kan. Tapi saya tetap juga lah, tak nak hampa kan, saya tetap naik, sharing juga. Okey, makanan Superfood ni anda kena amalkan. Saya umur dah 43 dah. Badan saya macam ni, dulu badan saya bisik sikit kan. Bila saya, dia more pada kulit, kulit, mata, badan kita kan, kena jagalah. Okey, daripada segi stamina kita, antibody kita. Jadi bagi yang belum join lagi tu, join lah kan. Hari ni pun saya join juga. Saya tak boleh tahan tengok produk ni. Memang saya memang saya minat Superfood ni. Memang dia banyak kelebihan dia. Jadi setakat tu saja. InsyaAllah di masa akan datang saya akan share, saya akan berkongsi lagi lah. Terima kasih. Terima kasih Tuan Tusan daripada Johor. Sekali lagi berikan satu tepukan kepada beliau. Baik, kita mulakan cabutan bertuah. Sebelum itulah kita buat anugerah. Sebab kita ada seorang pemimpin kita yang bersama dengan kita hari ini telah mendapat income yang sangat lumayan juga, dan telah membina rangkaian perniagaan. Dan kita jumpa Steve, jumpa ke pentas. Vijay, jumpa ke pentas. Vijay sebut nama lah, dia punya anak murid. Jadi jumpa. Okay, this month our best performer is Mr. Kartik. Dipersilakan. Selamat petang semua. So really unexpected to dapat ini. So thanks to the God because thanks to my team and thanks to management, especially my upline, Madam Lechimi and Tommy and management. Thanks Mr. Gary Gunn. And congrats. Thank you. Wow, you all know here. Thank you. So I don't know what to say lah this. Memang tak ada perkataan nak cakap apa sekarang. So tak sangka ni, tapi usaha saya tu memang tetap ada untuk semua, not especially for my team, dekat semua orang. Siapa yang tanya dekat saya, memang saya tolong dan juga jawab sedaya upaya saya untuk saya berikan apa yang ilmu saya terima di sini. Saya akan berikan kepada semua. Anyway, thank you very much. So, keep rocking semua. Dan juga saya akan teruskan perjalanan saya di Stanberry, di HQ di sini, dan juga di semua-semua tempat
especially Mr. Gan Gary Gan, sorry, Stephen Gan cakap tadi kita nak pergi ke utara, selatan semua. Memang saya akan turun. Hope see you semua dekat JB, Penang dan semua tempat. Okay, thank you very much. Okey, sebelum kita mulakan cabutan, peringatan daripada saya, saudara, dalam stabil hanya cari 6 orang sahaja. 6 orang sahaja bermula pada bulan 2 dan hujung bulan 3 kita akan menginap di Hotel Summit 2 hari 1 malam, makan pagi, makan tengah hari, makan malam, kemudian kita makan lagi pagi, makan tengah hari, kita akan pulang. Kita ada program NDO, New Distributor Orientasi. Tapi syaratnya cari berapa orang? 6 orang sahaja. Kalau tak tahu bagaimana nak tanya, bawa mereka datang sini. Saya 24 jam ada di sini. Tapi 24 jam tu sampai 24 lah. 2 hingga 24. Yeah? Bawa petang lah pukul 2 hingga 24. Baik? Baik. Kemudian kita ada program yang lain, kita akan buat rotul, bawa kawan datang sini. Setiap Isnin hingga Jumaat kita akan pergi ke tema pemandian kanak-kanak, boleh melihat. Kemudian kita golf akan siap bulan depan. Kita boleh bawa kawan-kawan kalau berminat main golf, kita ada club golf kita sendiri. Dan selepas ini kita boleh jemput kawan-kawan karena guna perkataan MI, guna club, club stay value. Nak masuk club bayar RM150, okey tak? Masuk kelab sendiri bayar RM150. Bawa 2 orang dapat 4, dapat 2-2-nya dapat RM60. Bawa seorang dapat RM20. Bawa 2 orang dapat RM40. Tambah lagi RM20 dapat RM60. Okey tak? Modal RM150. Okey, kita mulakan untuk pusingan ketiga. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Oh, banyak. 15 hadiah. Okey, tengok nombor-nombor anda. Sini, come. Ini pencuci muka ya. Siapa dapat ni balik terus cuci muka. Okey. 12. Nombor 10. Nombor 10. Nombor 3. Tengok terus ke depan ya, terus ke depan. 56. Nombor cantik 56. 53. 53. Ada masuk 53. 79. Tak ada. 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 70. 70. 70. Raja, 70 ada. Ini nombor tadi saya tengok. 51. 51. 51 sahabat saya. 72. Raja, 72. Ada lagi kan? 72. 7. 7. Kita berapa? 2 4 2. Nombor 9 6. Nombor 9 9. Nombor 9. Okey, sama. Okey, sudah. 2 2. Last 65. 65. Siapa tunjuk menunjuk. Tujuh puluh tiga. Okey, wah, semua dapat dia. Silakan. Tadi mula. Rajin dua kan, dia punya isteri.
Baik, terima kasih kita bergambar. Bergambar sekali lagi. Handphone yang berharga hampir RM1,000 ini. Berapa orang yang boleh dapat jabatan bertua? Bernilai RM150. Ini pun bagus produk kita. Bernilai RM188. Ini untuk awet muda. Makan ini hari, besok nampak muda. Betul, hari ini makan, besok nampak muda. Hebat. Makan malam. Okey, 1, 2, 4, 5 Empat dulu. 92. Tak ada, 92. Depan, silakan. Dekat, 93. Sebelum hadiah utama diumumkan pemenangnya, ada sedikit pengumuman daripada saya. Hari ini kalau sesiapa yang belum jadi member, belum jadi ahli, cepatlah buat keputusan berjumpa dengan pemimpin yang bawa anda ke sini, kawan yang bawa anda yang ke sini. Ini pengumuman yang pertama. Yang kedua, selepas ini kita akan adakan program seperti ini. Program seperti ini setiap bulan, dan setiap orang bawa kawan akan dapat hadiah. Hadiah tu mungkin duit, mungkin barangan, saya tidak tahu. Setiap orang bawa kawan selepas ini akan dapat hadiah. Yang ketiga, bagi bahasa Mandarin, setiap hari Selasa bawa kawan-kawan. Bagi bahasa Melayu kita belum tetapkan lagi. Untuk bahasa India kita akan buat pada hari Rabu jam 8 malam. Beritahu pada kawan-kawan yang lain. Okey, saya jemput ataupun saya sendiri yang buat. Maklumlah. Okey, sudah Wow. Belakang lapan. Ada? Depan, dia ambil tengah-tengah nombor. Di antara 1 hingga 10. Dia ambil tengah-tengah saja. 58. Wow, siapa yang menasib baik? Tanya. Nama? Dari? Pucuk. Orang Pucuk dapat hadiah. Okey. Bulan depan dapat lagi. Kita ada lagi kan bulan depan? Terima kasih. 1, 2, 3. Okey. 3 juta umum kena announce. Yang 3 juta. Announce lah. Okey. Mesti yang itu. Mesti dapat 3 juta. Thank you, Wendy. So tak apa, every month kita akan program macam ni tau. Last week I beritahu Chinese group, sebab kita punya tempat belum siap. Next time datang tak payah makan sini. April kita boleh makan dekat cafe kita. Kalau sini tak cukup, kita boleh pergi Summit Hotel. Summit Hotel maksimum 1,000 orang. Bila-bila kita invite, kalau you ada 100 orang atau one, siapa-siapa, kita buat dekat Summit Hotel. No problem. Kita buat OPP, bila-bila, mengalu-alukan. Sesiapa ada orang,
Sini bilik 3 hingga 40 orang, sini 100 boleh occupy. Tak cukup lagi kita pergi sampai hotel. So dalam angpau you ada satu big sweep lah. Big sweep tu tikam. Jangan kores ah. You kores habis. Masa claim duit baru boleh kores. Di 19 hari bulan Februari. So you pergi online, you tengok big sweep ke mana-mana ke. Tengok you punya nombor lah. Dari 3 juta, 12 juta, 3 juta checkbox number. 600 ribu, 100 ribu, 200 ribu, ada 20 ribu, 10 ribu, 5 ribu, berapa, apa-apa, ada 3 proton X50. Dia bagi check itu number. So ini rezeki. Rezeki. Benar atau mana dapat. Kalau dapat, pergi mana ambil. Dia tahu Ceras Maluri. Tahu kan? Masing-masing view itu dulu badminton yang kau sebelah, itu HQ. Big Sweep. Ini tingkap. Tapi ini memang benar ya. Ada orang kena. Last week ada orang kena totok. 24 juta 12 digit 6 pair number so ini you mungkin tengok so dari segi management kita bagi full support janji you ada orang bawa je so kita akan beli nasi ayam apa-apa temporary kita bawa ke sini ada orang banyak kita bawa ke sini 30 kita bawa ke sini kalau tak cukup kita buat dekat sambilan so next month kalau kita buat lagi drone kali yang mengalurkan semua datang. Next month nanti ranking kita sudah sampai. So kita akan buat banyak trip. Nanti you boleh redeem dalam redemption wallet anda. So I, YB, ada apa-apa nak cerita lagi? Awak judi adalah haram di sisi agama Islam. Saudara, di sini konsep kita adalah konsep kekeluargaan. So bawa anak-anak, bawa isteri, bawa suami datang ke sini tidak mengapa. Ini konsep kita. Dan konsep kita nak bawa semua keluarga pergi melancong. Semua keluarga pergi melancong. Pilihan kita yang pertama, kita akan pergi ke Pulau Pangkum. Kemudian kita akan pergi Pulau Langkawi. Kemudian kita akan pergi Pulau Tasik. Pulau mana lagi banyak? Macam-macam pulau dia dekat Malaysia ni. Tetapi tunggu masanya. Yang penting kita mahu semua. Semua daripada kita ni dalam satu keluarga besar stand value. Boleh? Okey, itu saja daripada saya. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir dan berdiri. Okey. Yang mana member-member semua ada pengumuman minta kita bergambar di atas sebab kita adalah orang yang pertama bersama dengan stand value. Ayo semua naik ke atas pentas. Mari. Kita satu lagi. Tak apa. Siapa yang nak bersama, mari. Ini kenangan. Satu hari nanti anda jadi jutawan, siapa tahu. Ini kenangan. Satu hari nanti anda jadi orang kaya dalam Stanberry. Siapa tahu. Satu hari nanti anda dapat 300 juta. Siapa tahu. Ayo, mari bersama dengan kami. Bawa boleh, atas pun boleh. Bawa. Kamu bawa kursi dia, nampak cantik dia. Okey, mari semua. Angkal tekan ni nanti angkal boleh? Putih tu. Boleh? Tiga orang ni? Yang putih ni. Okey. Mau tekan? Nanti saya cakap Stanberry luar biasa. Mantap. Okey video.
Okay, 1, 2, 3. Stand ready! One nation, one bangsa! Stand ready! One nation, one bangsa! Stand ready! One nation, one bangsa! Oh, yes! Okay. Yang putih ni kan? Tak ada. Sudah okey. Dia auto capture tu. BSP yang datang, sahabat-sahabat teman-teman daripada masyarakat India yang datang, kerana di sini abang membina satu empayar perniagaan, iaitu yang abang namakan Stanberry Malaysia. Di mana perniagaan yang abang bina kali ini sangat mudah, hanya menjadi member club kita RM150, anda akan diberikan produk pencuci muka, anda akan diberikan produk untuk pelangsingan badan, kemudian anda akan mendapat satu tiket untuk pergi ke tema permainan kanak-kanak yang kami sediakan di tingkat 2 dan tingkat 3 di Summit Mall, yang mana taman kanak-kanak ini seluas 22,000 kaki persegi, dan kita juga ada tempat untuk permainan golf, ya, untuk main golf di sini. Yang mana main golf di sini kita bagi akan siap tak silap abang pada bulan Mac nanti. Inilah peluang perniagaan kita. Kalau boleh boleh tunjuk kawan-kawan kita yang datang ini. Mereka-mereka ini telah mendapat pendapatan sehari, sebulan dan setahun. Ada yang sehari mendapat pendapatan 200, sebulan 6,000. Ada yang mendapat pendapatan setiap bulan mencecah 30,000. Itu saja daripada abang. Sekian, terima kasih. Surah berlembak banyak. Surah nampak putih sikit lah. Dia berbeza. Ha? Nanti kita cuba. Ha? Kau satu? Ha, okey. Nak lagi. Tangan kiri. Nanti lebih kurang satu minit lah. Okay. Cuci muka saja. Macam cuci muka biasa, tapi jangan 10 minit sajalah. Jangan 10 saat saja. Tapi kurang 30 saat atau 1 minit baru nak cuci. Bos, boleh beritahu tak bos ni produk apa punya? So kita buat live TikTok sekarang. Ini pure cleanser lah. Boleh explain sikit tak? Ini ialah itu pure cleanser lah. Biasa kita
borong bagi itu klinik. Ada masalah kulit, sekarang kita buat sendiri. Kita tak buat harga yang tinggi, tapi kita buat harga yang patutlah. Oleh itu, kita boleh cuba stem baby, kita biar pure mereka cleanser. Okay, thank you. So, tadi tunjuk apa tadi kat tangan? Tengok di tangan dia. Dia macam, tengok beza kah? Dekat sikit dia boleh tempat. Tengok ni, dengan ni, tengok nampak dia berbeza. Yang kiri tu nampak cantik lah. Kalau muka ni pun. Ini licin, ini berbiasa. Okey. Okey, kita buang lagi. Pernah cuba? Ini apa? Normal water lah, air biasa. Ini air biasa, bos? Air biasa saja. Air biasa saja. Senang lah kita buat ni. Senang sikit. Okey, bang. Okay, I just rub saja lah. Ha? Tidak. Ini air biasa saja. Just air biasa. Sikit masuk lagi. Korang mana-mana yang minat produk ni, korang boleh pergi bio Abang Azmi. Ada link tree kat sana. Korang boleh register, korang boleh dapatkan produk ni direct. Kita akan hantar terus pergi tempat korang. Okay? Bayar cuci 30 saat. Dah cakap? Well, ada 10,000 orang tengok ni. Nanti boleh jadi TikTok famous. Ya, memang tak ada. Jadi, aloe vera dengan itu timun extract dia. Dia punya bau pun sedap. Dalam sistem ni, nombor akaun kita, nombor keahlian kita, duit berapa kita ada, semua ada. Duit setiap hari masuk dalam bank. Okay? InsyaAllah. Boleh, eh? Tommy, produk ini ada tak ada? Ada. Tahu nak bayar tak? Kejap tiga ni. Tak kisah waktu tu ni. Baik dulu lah. Rasa tahu tak apa. Ni dia ada berapa dalam restoran yang ada. Cara makan ni? Ada apa pertanyaan lagi? Yang waktu pakai orang lah dia. Oh, malam. Yang ini? Sama. Ini pun malam. Mereka sini dah beli dah. Cuci muka dia, cuci muka 4 botol. Ini berapa cuci muka ni? 150. Ini kat, kalau kau buka dekat Shopee kan? Kalau kau buka sekarang, satu botol $89 tau orang jual. Boleh jual itu? $89, sebotol. Ini pun $150 juga. Ini je $150. Bang, saya punya yang repeat order tu nak masuk dalam sistem ke atau saya minta dengan abang je? Sudah cuba. Ha, boleh, siapa nak cuba? Ha, boleh. Terus boleh rasa. Try lah. Cuma punya. Guna tangan. Oi, dah muda lah kak. Belum lagi apa-apa. Oh, yang kecil cuba tu lah. Untuk apa? Ha? Air saja, lah. Ini air saja. Oh, tu air je. Air saja. Air dia. Putihkan tangan tu. Ha, ni cuci muka, cuci muka. Cuci muka. Tangan. Tangan lah, cuci muka. Yang ini kan? Ambil tisu lah. Dalam 1 minit lah. Dan nanti ya. Ada kelas untuk belajar buat facial tu? Ini senang je. Kita bagi MLM simplify. Jangan mesin-mesin apa. Ini sudah boleh buat niaga. Tentang tu je, kiki je. You tengok dia berbeza. Oh, berbeza. Buat dalam video ni. Tengok. Ada sini. Ada. Okey, mana? Tekan video. Okey, dah start. Ni live ni kak. Tangan kiri saja, ha? Semua orang. Tambah air sikit. Pusing sekali. Tengah live ni kak ada 14,000 orang tengok. Oh. 14,000. Oh, ini live. Ya. Tengok ni. Okey.
jadi memang beza nanti. Nampak beza sebenarnya. Ni tunjuk ni, tunjuk ni. Sudah, boleh lap dah. Cukur satu minit. Cukur satu minit dah. Boleh, boleh lap. Lap keluar, tangan keluar. Jangan masuk nanti. Tengok perbezaan dia. Okey, ambil tisu. Jangan masuk. Janganlah. Keluar. Okey, dua tangan you tengok biasa. Tak lembut jadi eh. Tengok. Dialah. Ya, dia pun. Dia pun biasa dah tengok. Okey. Muda 2 tahun. Muda 2 tahun. Tadi YB cakap hal ini guna, hal ini sudah muda. Muda. Rasa lembut. Lembut. So, kalau ada apa-apa pertanyaan, nak buat perjumpaan, datang di sini saja. Saya setiap ada di sini lah. Hubungi saya. Saya akan hubungi saya di sini. Setiap hari? Pukul 2 hingga 4? Pukul 2 hingga 4. Saya petang mesej saya di sini. Pagi saya tidak baik suka. Jangan. Okay, bos saya nak tanyalah. Macam kalau mula-mula dia orang pakai ya, kalau yang ini mungkin tak sesuai dengan kulit kan, boleh jadi tidak pada dia kulit dia macam kusam juga. So apa kau pegang tu nasihat untuk seseorang biasa ada. Okey, kalau dia tengok masalah dia, kalau lah sudah lama tak akan guna satu kali, dia akan baiklah. Mungkin kadang-kadang semalam saya ada jumpa satu, dia ada buat steroid, tak ada steroid. Dia guna, semasa dia guna dia rasa sikit-sikit kata. Tapi saya cakap you continue lah. Bukan satu hari sudah apa. Kalau dia kuat sangat, berhenti so dua hari, dia guna doktor punya advice lah. Tengok macam ni lah. Macam ni lah. Kerana kita tak tahu masalah dia sampai kadang tak sesuai kan. Dia tak sesuai tu dia kan. Tapi di sini ya, kita lebih kurang 1000 member dia guna. So okey. Semua okey. Di sini. Din, bawa satu ni. Azin nak ambil yang tu kan? Mana Azin tak? Tu yang cantik ni. Ini tadi kata yang ni. Dia nak awet muda. Ni 188. Ni 150 ni untuk slim. Nak awet muda ke nak slim? Yang ni semua nak. Ini bayar semua. Satu. Yang okey mana ni dia lah. Terpulang lah. Untuk kesihatan ni. Nak muka ni. Ni untuk cuci muka. Yang ini? Dah lama. Yang ini makan dah lama juga. Dia ni ada collagen. Pernah dengar collagen? Collagen je. Dia banyak. Bagus kan? Aziz, aku yang utamanya. Sihat? Jalan sihat? Kesihatan? Tiga-tiga dah. Belilah tiga-tiga. Nanti kan dah satu lah. Satu lah. Nanti saya masukkan nama ni eh. Buat WhatsApp group. Buat WhatsApp group, saya masuk WhatsApp group, saya masukkan nama ni nanti. Ya? Ini cuci muka kan? Ini satu muka. Tentang produk ke plan semua dah okey lah. Nak tanya pasal apa ini? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Tak ada lah eh. So dah jadi member belum? Belum ni. Nak jadi member? Jadi saya bawa lah. Dan nak jadi member ni? Okey. Ini produk dia. Tengok. 150 eh. Nanti begitu okey. Sebab nanti saya nak key in. Ini nanti nak. Berapa lagi nak pertama? Cukup. 150 tahu ini je lah. Ini? Dah ada lah? Dah ada lah. Itu lah, ini. Yang ni. Nanti datang bawa kawan, kita nak beli sekali lagi, beli ni dah. Datang beli ni, kita pulang. Tapi ini kena makan dulu. Dia bagus sangat. Dia ada soya, dia ada pisang, dia ada oat, dia ada afa. Afa ni sangat bagus. Dia boleh berlumpai laut, dia ada super berry. Kakak-kakak makan okey kan? Dah mula kan? No okey no eh? Cara makan? Kayu ni. Ya, waktu malam dia. Waktu malam. Waktu malam. Shake you macam. Shake you. Tak ada shake cuma dah. Alah, kita shake kan. Satu paket satu hari. Dia dah isi borang belum? Belum. Boleh isi borang tu isi. Abang yang tinggi masukkan nama. Ambil nama bagi dia nak masak ni. Jadi ada
borang dekat depan. Ambil gambar kita bang, pegang kan. Ambil gambar. Ada banyak punya datang yang ambil. Ini, pegang. Pegang. Ambil tadi dah. Okay. Nampak bos sekali ya? Pegang. Kau nampak cantik. Ambil banyak kali ke mata hijau. Ini untuk komputer. Dah cantik. Macam itu juga begitu. Ini orang gaya tu. Pegang. Nampak tak? Pegang di sorong. Nampak tak? Ni. Eh, pegang macam ni. Dia sipor. Okay, ready. 1, 2, 3. Kejap eh. Sekali dah dik, main lah. Okay, 1, 2. Okay. Ni kau sekali. Okay, ready. 1, 2. Okay. Okay, terima kasih. Tengok dulu kak. Kalau tak okay, kita ambil lagi.